Ulama berbeza pendapat dalam isu ni. Kalau ikut mazhab Syafi'i, dia kata 3 hari duduk di satu tempat. Kita nak duduk di satu tempat, kita nak musafir, kita nak pergi, katalah kita nak pergi Ipoh, nak duduk di Ipoh 3 hari. Memang niat kita nak duduk Ipoh 3 hari, tak masuk hari masuk dan tak masuk hari keluar. So kalau masuk 5 hari lah. Bila kita memang merancang daripada awal kita nak duduk di Ipoh sebanyak 5 hari, selama 5 hari, so kita keluar daripada rumah kita, kita boleh jamak qasar. Bila kita masuk kawasan yang kita sampai tu, masuk aja kawasan tu, dah tak boleh dah jamak qasar. Bukan macam sebahagian fatwa orang kata, kita boleh jamak kalau kita nak duduk tempat tu lebih pada 5 hari. Masuk kawasan tu kita boleh jamak selama 5 hari, lepas tu hari ke-6 baru tak boleh. Ada yang kata boleh jamak selama 3 hari, lepas pada tu baru tak boleh. Itu salah faham terhadap fatwa mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i tak kata gitu. Mazhab Syafi'i kata bila kita merancang nak duduk di situ 3 hari tak masuk hari masuk dari keluar, kalau masuk 5 hari memang sia-sia dah kita rancang betul. Saya nak duduk situ kursus selama 5 hari. Tak masuk hari apa ni, termasuk hari masuk dari keluar. 5 hari kita nak pergi kursus. Sampai dekat hotel tu ikut mazhab Syafi'i tak boleh dah jamak qasar. Dalam perjalanan okey boleh. Itu pendapat mazhab Syafi'i. Terdapat juga mazhab lain. Kerana Nabi pernah berjamak dan qasar. Nabi pernah qasar di Mekah selama 15 hari berdasarkan riwayat yang sahih. Nabi pernah qasar sebanyak 15 hari di Mekah. Ini buka kata Mekah kan. Ada yang kata 18 hari. Ada yang kata 15 hari. Yang 15 hari mana? Khaybar. Dia ada 18 hari di Khaybar tak silap, 15 hari di Mekah. Gitulah. Ada belah-belah hari yang Nabi duduk di Khaybar dan duduk di Mekah. Selama berbelah-belah hari Nabi qasar. Maka mazhab Syafi'i dia pandang apa dalil? Dia kata dalil ni sahih. Tapi Nabi ni dia jamak berbelah-belah hari sebab dia tak confirm bila dia nak keluar. Sebab itu mazhab Syafi'i kata kalau kita tak confirm bila kita nak keluar, kita boleh qasar. Tapi kalau daripada awal kita confirm, awal-awal masa pergi kursus dapat dah tentatif, tak boleh ikut mazhab Syafi'i. Berbeza dengan mazhab yang dipegang oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Hanafi. Hanafi dia kata 18 hari lah, kerana Nabi paling maksimum 18 hari. Tapi ada mazhab yang kata selagi mana kita memang tak nak menetap kat situ, kita tahu habis urusan kita balik, maka bolehlah qasar. Bezalah kalau kita nak duduk situ lama, kita dah sewa rumah kat situ. Itu dah kira kita bermukim di situ lah, kerana kita dah ada rumah. Yang ni memang kita duduk hotel pun 2 minggu qasar. Dan saya cenderung pada pendapat tu. Siapa mazhab Syafi'i kat sini dalam isu ni? Tak apalah kalau dia nak pakai mazhab Syafi'i, tapi dapat 5 hari je lah. Kan? Maksudnya bukan dapat 5 hari, maksudnya bawah pada 5 hari lah. 5 hari lah paling maksimum. Kalau dia nak duduk situ lebih pada 5 hari, maka dia tak boleh lah. Nak ikut mazhab Syafi'i, disiplin. Tapi saya lebih cenderung kepada mazhab yang kata selagi mana kita tak nak menetap dan kita tak ada rumah dan memang tak adalah rancangan nak duduk situ, kita nak balik, urusan kita selesai, kita nak balik, maka kita musafir lah. Itu mazhab Imam Bukhari. Ya.